Terpantas, terkini dan sahih Bila-bila masa, di mana jua Berita di jari Subscribe YouTube Buletin TV3 Anda menonton Buletin pagi 5 Mei Saya Merakib Lauman Terus ke utajuk utama pagi ini Perdana Menteri gesa 6 Bantu negara kecil tangani COVID-19 Polis nafi video tular pusat beli belah dikermuni orang ramai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sidang kemuncak pergerakan negara-negara berkecuali enam perlu memainkan peranan penting membantu negara-negara kecil mendapatkan bekalan perubatan dan vaksin dalam memerangi COVID-19. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, kebimbangan Malaysia ialah jika semua negara tidak bersatu, negara-negara kecil akan terpinggir apabila ubat dan vaksin dibangunkan oleh syarikat farmasi besar di negara-negara maju. Tan Sri Muhyiddin mengambil bahagian dalam sidang kemuncak secara dalam talian pergerakan negara-negara berkecuali enam berhubung COVID-19 yang dilangsungkan menerusi persidangan video malam tadi. Persidangan dipengerusikan oleh Presiden Republik Azerbaijan Ilham Aliyev merangkap pengerusi enam bagi penggal 2019-2022. Ia turut disertai Presiden Perhimpunan Agong Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB ke-74 Tijani Muhammad Bande, Ketua Pengarah Pertubuhan Kesihatan Dunia WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus dan Pengurusi Suruhanjaya Kesatuan Afrika Musa Faki Muhammad. Tambah Tan Muhyiddin, semua negara enam mesti mengutuk sekeras-kerasnya sebarang bentuk pengisytiharan yang meminggirkan kepentingan negara anggota enam lebih-lebih lagi di saat dunia sedang berdepan krisis COVID-19. We are not alone in this war against an invisible enemy. All of us have been and will continue to be affected by COVID-19. This pandemic requires collective strength and solidarity, and we are only as strong as our weakest link. Malaysia katanya menyambut baik inisiatif Azerbaijan mempromosikan nilai-nilai multilateralisme dalam memerangi wabak berkenaan. Justru Malaysia mengalu-alukan penubuhan petugas Hasnam yang berfungsi membangunkan pangkalan data untuk keperluan kesihatan asas termasuk mengenal pasti keperluan sosial serta kemanusiaan dalam kalangan negara anggota NAM. Justru tegas Perdana Menteri, inilah masanya untuk negara-negara berkecuali membuktikan kepada dunia bahawa dengan bersatu hati dan bekerjasama rapat, wabak berkenaan dapat ditangani dengan baik dan berkesan. Dalam hari itu, Malaysia berkongsi enam pendekatan yang diambil untuk mendepani impak COVID-19 dalam persidangan terbabit. Tan Sri Muhyiddin berkata langkah berkenaan sekaligus memastikan Malaysia bangkit lebih kuat dalam menangani kesan wabak berkenaan. Menurut Tan Sri Muhyiddin lagi, pendekatan pertama yang dilakukan kerajaan ialah tekad untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 melalui pelaksanaan PKP. Hasilnya, PKP yang dimulakan pada 18 Mac lalu telah menghasilkan kesan positif dengan penurunan kes baru yang dicatat setiap hari, peningkatan kes sembuh dan kadar kematian yang rendah iaitu hanya 1.7%. Malaysia turut menumpukan usaha bagi memastikan ketahanan ekonomi mengambil kira faktor luaran seperti perdagangan antarabangsa yang perlahan, ketidaktentuan dari sudut permintaan dan penawaran serta faktor dalaman seperti penurunan kadar perbelanjaan orang ramai susulan pelaksanaan PKP, Malaysia memperkenalkan tiga paket rangsangan ekonomi bagi membantu menampung pendapatan rakyat serta melaksanakan langkah-langkah bersesuaian bertujuan memulakan semula ekonomi. Things will never be the same again. And must try level best To return our nation to some semblance of normal life must go on but this can only be achieved if we come together globally to get the medications to treat and the vaccines to prevent this deadly novel coronavirus. Tambah beliau semalam Malaysia memulakan semula ekonomi di samping mewartakan SOP baru bagi memastikan tidak berlakunya gelombang jangkitan secara besar-besaran. Polis menafikan kehadiran orang ramai untuk membeli belah sehingga melanggar PKPB di sebuah pusat belian borong di Jalan Pudu Ibu Negara seperti yang tular dalam media sosial semalam. Sebaliknya, Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Sri Mazlan Lazim berkata situasi sebenarnya adalah kehadiran pekerja di kompleks berkenaan yang membuka semula premis perniagaan mereka. Menurut Datuk Sri Mazlan Lazim, kesesakan berlaku di pintu masuk kompleks berkenaan disebabkan pihak pengurusan hanya membuka satu laluan masuk bagi pekerja premis itu sehingga menyebabkan pekerja berkumpul. Bagaimanapun, beliau berpuas hati dengan kepatuhan orang ramai pada hari pertama PKPB semalam dan berharap orang ramai dapat mematuhi peraturan yang ditetapkan di kawasan awam. Semalam tular di media sosial beberapa gambar pusat beli-belah itu yang menimbulkan ketidakpuasan hati awam. Yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah berkenan menerima menghadap menteri kanan keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menerusi sidang video petang semalam Jabatan Perdana Menteri dalam satu kenyataan berkata Al Sultan Abdullah berkenan mengambil maklum mengenai peranan dan usaha dilaksanakan kerajaan sepanjang tempoh PKP Melalui sesi sidang video selama 20 minit itu Al Sultan Abdullah turut berkenan mengambil maklum langkah dan tindakan dilaksanakan Kementerian Pertahanan dan Angkatan Tentera Malaysia ATM bagi memperketatkan kawalan sempadan negara dan menangani isu pencerobohan pendatang asing. Yang di-Pertuan Agong turut menzahirkan ucapan penghargaan kepada pihak kerajaan khususnya petugas barisan hadapan yang bertungkus lumus dalam memastikan penularan wabak COVID-19 dapat dihentikan. Pemakaian penutup mulut dan hidung biarpun bukan satu syarat wajib ketika ini namun ia sangat digalakkan. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata pemakaian itu penting terutamanya apabila berada di kawasan awam bagi mengelakkan jangkitan COVID-19. Memakai mask ni digalakkan jadi bukan satu kewajipan tetapi sangat-sangat digalakkan terutamanya kalau kita berada di kawasan awam ataupun uh, bila uh, di kawasan yang ramai orang. Jadi kita menggalakkan mereka memakai mask tetapi sekarang ini bukan satu kewajipan. Uh, tetapi syarat-syarat yang lain yang contohnya penjarakan yang selamat itu kena diamalkan iaitu sekurang-kurangnya dia satu uh, meter dan kalau kita boleh amalkan penjarakan uh, sosial iaitu 1 meter jadi kita boleh elakkan jangkitan uh, ataupun penularan uh, Covid-19 ni Beliau turut berharap rakyat akan sentiasa mematuhi prosedur operasi standard SOP KKM iaitu mempraktikkan penjarakan sosial atau selamat mengamalkan kebersihan diri yang tinggi dan sentiasa memakai penutup mulut dan hidung Beliau berkata demikian suatu mengulas mengenai tindakan orang ramai yang mengambil mudah mengenai pemakaian topeng muka selepas kerajaan melaksanakan PKPB. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan akan meneliti dan mengkaji keperluan untuk mengimport bekalan makanan, terutama dari negara jiran sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan bersyarat PKPB. Timbalan Menteri 2 Kementerian itu, Datuk Che Abdullah Ahmad Nawi berkata, ini kerana bekalan pertanian tempatan adalah mencukupi dan sepanjang tempoh PKP sebelum ini keperluan mengimport tidak besar. Untuk melihat betapa perjalanan rantaian bekalan baik dari ladang ataupun dari kebun-kebun kita dan juga daripada luar juga yang berjalan dengan lancar. Maknanya bagi menjamin bagi bekalan makan ini kepada rakyat negara kita dalam suasana kita menghadapi COVID ini. Beliau berkata demikian selepas melawat pusat pemeriksaan Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Makis di Kompleks Immigration, Kastam Kuarantin dan Keselamatan ICQS Rantau Panjang, Kelantan semalam. Beliau meninjau pemeriksaan dilakukan kaki tangan Makis terhadap hasil pertanian termasuk sayur, buah dan hasil laut dari Thailand untuk menampung permintaan rakyat negara ini. Kementerian Pengangkutan akan mengemukakan cadangan agar hukuman lebih berat dan mandatori dikenakan ke atas individu disabitkan kesalahan memandu dalam pengaruh alkohol atau dadah. Menteri Datuk Sri Wee Ka Siong berkata Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ sudah diarah meneliti Akta Pengangkutan Jalan 1987 khususnya Seksyen 41 hingga 45 Akta Berkenaan. Kalau seseorang tu mandu dia dipanggil apa DUI lah. Jadi driving under influence. Maksud ini adalah satu kesalahan dan kalau menyebabkan kematian ianya di bawah section 44 seseorang tu boleh dikenakan tindakan iaitu denda maksima 10000 dan penjara maksimum 12 bulan. Dan kita lihat dua section ini. Sudah sampai masanya kita melihat nilai ambang threshold value itu. Pengulas hukuman baru bagi pemandu mabuk beliau berkata berkemungkinan penjara mandatori akan dikenakan ke atas pesalah dengan tempohnya akan dipertimbangkan dalam kadar bersesuaian. Nilai ambang kandungan alkohol dalam darah BAC pemandu sedia ada iaitu 0.08% juga akan dinilai semula sama ada ia masih relevan dengan keadaan semasa atau sebaliknya. Beliau turut menyifatkan insiden anggota polis Kopral Safwan Muhammad Ismail yang mahu dirempuh pacuan empat roda oleh seorang pemandu mabuk ahad lalu amat menyedihkan dan sudah tiba masanya untuk meminda akta berkaitan. Kes perbicaraan berprofil tinggi bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang menghadapi tuduhan rasuah dan pengubahan wang haram melibatkan dana One Malaysia Development Berhad 1MDB bernilai RM2.3 bilion ringgit akan bersambung 13 Mei depan. Perbicaraan akan diteruskan dengan mematuhi garis panduan mahkamah terbuka ekoran penularan wabak COVID-19. Timbalan pendakwa raya Ahmad Akram Gari berkata, perbicaraan di hadapan Hakim Mahkamah Tinggi Colin Lawrence Sekirah akan bermula pada 9 pagi seperti yang dijadualkan dengan semua pihak harus mematuhi garis panduan yang ditetapkan oleh mahkamah. Pihaknya telah diarahkan untuk duduk di tempat yang telah ditetapkan dalam mahkamah terbuka dan mematuhi penandaan jarak sosial yang telah dibuat. Mahkamah sebelum ini telah menetapkan tarikh perbicaraan kes 1MDB pada tarikh-tarikh tertentu pada bulan Mac, April dan Mei. Tarikh lain perbicaraan yang ditetapkan adalah pada sepanjang bulan Jun, Julai, Ogos, September dan Oktober termasuk Jumaat. Apabila perbicaraan itu bersambung semula, peguam utama pasukan pembelaan Tan Sri Muhammad Syafie Abdullah dijangka meneruskan pemeriksaan balas terhadap saksi kesembilan pihak pendawaan bekas ketua pegawai eksekutif 1MDB Datuk Syahrul Azral Ibrahim Halmi yang telah memberi keterangan sejak 23 September tahun lalu. Datuk Seri Najib berdepan empat pertuduhan iaitu menggunakan kedudukan beliau untuk memperoleh suapan berjumlah 2.3 bilion ringgit dana 1MDB dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan jumlah yang sama. Mangsa culik di perairan pantai Timur Sabah oleh kumpulan penculikan untuk wang tebusan KFRG dari selatan Filipina berpotensi berulang didagangkan meskipun dibebaskan. Komander Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah, ESKOM, Datuk Hazani Ghazali berkata, perkara itu boleh berlaku apabila wujud pihak tertentu yang memainkan peranan sebagai perunding mengambil kesempatan mengaut untung daripada pembebasan mangsa. Tambah beliau terdapat kes penculikan apabila wang tebusan dibayar pihak yang menjadi perunding pula mengaut keuntungan dengan meminta wang tebusan tambahan. Menurutnya jumlah kewujudan kumpulan penculik itu sentiasa berubah dan tidak tetap kerana sesuatu kumpulan itu boleh menyertai kumpulan lain berdasarkan persefahaman sesama mereka. Escom katanya berusaha memperketatkan kawalan bagi menangani jenayah rentas sempadan daripada terus berlaku. Sementara itu, Dato' Hazani berkata lima nelayan warga Indonesia yang dicolek di perairan Tambisan Tungku pada Januari lalu masih berada dalam tahanan kumpulan penculik yang sama sekaligus menafikan kesemua mangsa diserahkan kepada orang tengah di Holo Selatan Filipina. Besar impaknya. Pantas hasilnya. menampilkan proseding ini secara dan -da -da. keuangan maya. Berita di Jari. Subscribe YouTube Bulletin TV 3. Negara Singapura mengesahkan 573 lagi kes positif COVID-19 dengan lima daripadanya merupakan rakyat atau pemastautin tetap republik itu. Kementerian Kesihatan MOH dalam satu kenyataan berkata majoriti kes di Singapura adalah pekerja asing yang tinggal di asrama. Dengan kes baru ini jumlah mereka yang dijangkiti virus itu mencecah 18778. MOH masih meneliti perincian kes-kes dan akan mengemaskini maklumat berkenaan. Dalam data terperinci dikeluarkan Ahad lalu, Kementerian itu berkata tiada lagi kes berkaitan stesen MRT Maxwell di Jalan Nil untuk dua tempoh inkubasi dan sekarang kluster itu telah ditutup. Republik itu juga telah mengenal pasti enam kluster baru kemarin dengan kluster terbesar S11 Dormitory at Punggol yang setakat ini mencecah 2505 kes disahkan. Jumlah keseluruhan kes yang dicatat Ahad lalu ialah 18205. Singapura mengklasifikasikan 1224 daripadanya sebagai kes komuniti, 579 kes import dan 539 kes melibatkan pemegang permit kerja yang tidak tinggal di asrama. Pekerja asing yang tinggal di asrama merupakan majoriti daripada jumlah keseluruhan kes iaitu 87% atau 15833 kes. Selepas Thailand membenarkan enam jenis perniagaan dibuka semula sejak semalam, selatan negara itu merekodkan 40 kes positif COVID-19, juga kes tertinggi pernah dicatatkan dalam tempoh 24 jam. Bagaimanapun, semua sampel berkenaan terpaksa dihantar ke sebuah makmal di Bangkok selepas saringan kali kedua mendapati tiada kes positif dalam kumpulan sampel terbabit. Ia bagi memastikan tiada keraguan ke atas keputusan yang telah dikeluarkan dan keputusannya dijangka diketahui hari ini. Menurut jurucakap Pusat Kesihatan Awam Yala, kes positif itu dikenal pasti menerusi saringan ke atas 311 individu. 24 daripadanya adalah individu dari daerah Yala, manakala bakinya daripada lain-lain daerah seperti di Banang Sata, Ramang dan Muang. Selepas 17 hari berturut-turut tiada kes jangkitan domestik COVID-19 direkodkan, Vietnam telah memulakan sesi persekolahan hari ini. Keputusan itu menjadikan Vietnam antara negara terawal di Asia Tenggara membuka sesi persekolahan ketika pandemik COVID-19 masih berlaku di peringkat global. Kerajaan Vietnam telah mengeluarkan arahan kepada pihak sekolah dengan mengarahkan jutaan pelajar negara itu agar mematuhi jarak sosial. Pelajar juga diwajibkan memakai topeng hidung dan mulut jarak dalam bilik darjah juga perlu dipatuhi oleh pihak sekolah iaitu 1.5 meter. Walaupun berkongsi sempadan yang panjang dengan China, setakat ini Vietnam hanya mencatatkan 271 kes COVID-19 dan kekal sifar kes kematian. Pusat bermulanya wabak COVID-19 di Hubei menyaksikan 22 tarikan utama pelancongan dibuka semula dengan mencatatkan 520,400 pengunjung dalam tempoh 3 hari iaitu mulai 1 hingga 3 Mei lalu. Orang ramai dilihat menikmati cuti awam pertama sejak perintah berkurung di wilayah yang paling teruk terjejas akibat virus itu ditamatkan. Walaupun jumlah pelancong di wilayah itu berkurangan, pasaran sektor itu dilihat semakin baik selari dengan langkah kawalan yang diambil bagi membendung pandemik itu. Dalam tempoh tiga hari bermula Jumaat hingga Ahad, pelancong berkurangan 83% berbanding tahun lalu, manakala pendapatan susut 94.5% kepada 6.1 juta ringgit. Bagi mengelakkan kesesakan dan risiko dijangkiti wabak COVID-19, biro berkenaan mewajibkan tempahan dibuat sebelum melawat ke sesuatu lokasi dengan jumlah pelancong dihad kan tidak lebih 30% daripada kapasiti maksimum. Sabtu lalu, tidak ada kes baru COVID-19 dilaporkan di Hubei. Malah sejak 4 April lalu, wilayah itu bebas daripada kes jangkitan COVID-19 baru selama 29 hari berturut-turut menurut Suruhanjaya Kesihatannya. Besar impaknya. Pantas menampilkan kemampuan. ini berkewangan maya. Berita di Jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Laporan sukan Kementerian Belia dan Sukan berjanji akan cuba mendapatkan kebenaran latihan secara berpusat yang akan dikemukakan secepat-cepatnya selepas hari raya Aidilfitri nanti. Jaminan itu diberikan Menteri Datuk Seri Rizal Marikan Naina Marikan selepas mengadakan perjumpaan bersama 11 persatuan sukan kebangsaan yang juga pemegang taruh utama program latihan elit Road to Tokyo RTT. Perjumpaan secara maya itu juga adalah yang pertama diadakannya bersama Persatuan Sukan sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP bermula 18 Mac lalu. Menerusi persidangan video bersama 11 Persatuan Sukan yang sudah melayakkan diri ke Sukan Olimpik Tokyo, Menteri Datuk Seri Rizal Marikan Naina Marikan memaklumkan akan mengemukakan permohonan kepada mesyuarat khas Menteri-Menteri selepas sambutan Aidilfitri bagi membuka latihan berpusat khas. Sukan yang terlibat ialah badminton, terjun, pelayaran, berbasikal track, karate, gimnastik Malaysia, golf, olahraga para, Malaysia memanah, powerlifting dan boccia. I'll give you the assurance that by then we'll be getting and then the training can resume as what you have a desire and all of the other players can start the normal training. Apapun ianya tertakluk kepada kesesuaian keadaan pada ketika itu, begitu juga perancangan garis panduan SOP yang sedang diusahakan Majlis Sukan Negara MSN dan Institut Sukan Negara ISN untuk sukan yang dibenarkan. Antara yang menyertai perbincangan ialah Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM, Presiden Majlis Paralimpik Malaysia MPM, Ketua Pengarah MSN, Ketua Pegawai Eksekutif ISN dan Chief de Mission Kontijen Malaysia Kesukan Olimpik Tokyo, Datuk Lee Chong Wei. Sementara itu, Persatuan Badminton Malaysia BAM juga memberi keyakinan tambahan apabila mensasarkan ramai pemain negara boleh melayakkan diri ke tempat terbesar yang dijadual semula tahun depan Setiausaha Agung BAM Datuk Kenny Goh yang juga ahli jawatan kuasa latihan dan kejurulatihan CNT membayangkan seramai 8 hingga 12 orang pemain mampu membawa cabaran negara bertanding di Tokyo. Persekutuan Badminton Dunia BWF sedang mengumpul pendapat ahli gabungan untuk kaedah persesuaian menyambung semula proses kelayakan yang ditangguh. Dalam fasa perintah kawalan pergerakan PKP ini, semua pemain menjalani latihan secara fizikal dua kali sehari sambil dipantau oleh jurulatih secara langsung menerusi sidang video. Nah itu sekian paparan berita pagi. Sekiranya anda mempunyai sebarang aduan yang ingin disuarakan sepanjang tempoh PKP, email kami ke newsaktivitiga.com.my. Saya Melakim Lokman, salam hormat dan assalamualaikum.